Assalamualaikum. Hari ini, kami berada di Thailand. Kami bertolak agak lewat dari rumah, dan perjalanan yang tenang membawa kami tiba di destinasi menjelang petang. Tanpa berlengah, kami terus bermalam di Cherilyn Homes, sebuah penginapan yang baru sahaja dibuka, belum pun genap sebulan beroperasi. Walaupun masih baru, suasananya cukup selesa, kemudahannya lengkap, dan yang paling penting, harganya sangat berpatutan. Usai menunaikan kewajipan, kami keluar ke pekan untuk mencari sedikit santapan malam. Namun, hujan yang mula turun sejak petang tadi masih belum menunjukkan tanda reda. Langit kelabu dengan jalan basah membataskan pergerakan kami. Maka kami hanya memilih untuk singgah di kedai berhampiran. Apa yang penting, perut terisi, dan malam terus berlalu dalam tenang. Penginapan kami terletak hanya kira-kira 200 meter dari masjid utama, lokasi yang cukup strategik dan memudahkan urusan harian. Awal pagi, sebelum bandar benar-benar terjaga, kami keluar berbasikal menyusuri jalan-jalan yang masih lengang. Udara segar, suasana tenang, seolah-olah masa bergerak perlahan di sini. Ialah sebuah bandar yang majoritinya dihuni oleh komuniti Muslim, memperlihatkan keseimbangan antara tradisi dan kehidupan moden. Untuk mengelak daripada kesibukan jalan utama yang dipenuhi dengan kenderaan dan asap, kami memilih laluan belakang, lorong-lorong kecil yang lebih tenang dan selamat untuk berbasikal. Menelusuri lorong ini, membuka sisi lain bandar yang jarang dilihat pelancong. Selepas menyusuri lorong-lorong kecil yang meriah dengan kehidupan tempatan, kami meneruskan perjalanan melalui jalan yang selari dengan Sungai Patani, nadi air yang mengalir tenang, merentasi wilayah selatan Thailand. Sungai ini bermula dari daerah Betong di Yala dan mengalir sejauh kira-kira 210 km, menjadikannya sungai kedua terpanjang di wilayah selatan Thailand. Sungai Patani terus mengiringi perjalanan kami, mengalir tenang di sisi bandar Yala. Di sebalik arusnya yang kelihatan jinak, sungai ini menyimpan sejarah panjang sebagai laluan perdagangan dan sumber kehidupan bagi masyarakat di sepanjang tebingnya. Suasana di tebing Sungai Patani benar-benar mendamaikan. Laluan yang kami pilih bukan sahaja tenang, malah terasa nyaman dengan cuaca redup dan sejuk selepas hujan malam tadi. Udara pagi yang bersih, disertai bayu lembut dari sungai, menjadikan kayuhan kami lebih santai dan menyegarkan. Dengan latar alam yang tenang dan sejarah yang panjang, Sungai Patani menjadi saksi bisu kepada kehidupan yang terus bergerak perlahan,
namun penuh makna. Di sepanjang tebingnya, kami melihat bagaimana masyarakat ialah menjalani rutin harian dengan tenang, seiring dengan aliran sungai yang tidak pernah berhenti. Waalaikumsalam. Ya. Sila. Pagi ini, kami bukan sekadar menikmati pemandangan, kami menyerap suasana ialah yang tenang dan penuh nilai. Bandar ini hidup dalam kesederhanaan, namun kaya dengan warisan. Kami mendekati kehidupan masyarakat sebenar, di mana survival bukan hanya soal ekonomi, tetapi tentang mempertahankan tradisi dan menyambung warisan yang telah lama terpahat. Sebelum mengakhiri kayuhan, kami singgah menikmati sarapan pagi. Walaupun agak lewat, hidangan tempatan seperti nasi dan kuih tradisional tetap menggamit selera. Usai menjamu selera, kami bersiap untuk daftar keluar, destinasi seterusnya menanti.